Ustaz nak tanya, boleh tak kita sebagai anak dan cucu sedekah suruh ilmu kepada mereka dalam supaya selamat daripada pertanyaan mungkar dan nakir? Orang yang mengamalkan suruh mu saja dapat kelebihan ini. Untuk kita bersedekah, pahala dapat pahala baca surah Al-Mulk. Pahala tu boleh disedekahkan. Kelebihan hanya untuk orang yang beramal. Pahala dia boleh disedekahkan. Kelebihan hanya untuk yang beramal.